Ahli-ahli yang berhormat, dengan perasaan yang amat duka cita dan sedih, seperti semua sedia maklum bahawa Yang Berhormat Datuk Liu Wee Keong, Ahli Parlimen Batu Sapi, telah meninggal dunia pada hari Jumaat 2 Oktober 2020 yang lepas. Saya bagi pihak ahli-ahli Dewan Rakyat dan pihak Parlimen Malaysia seluruhnya ingin merakamkan ucapan takziah kepada isteri mendiang Yang Bahagia Datin Dr. Linda Lee dan seluruh ahli keluarga beliau. Sesungguhnya jasa dan bakti mendiang Yang Berhormat Datuk Liu Wee Keong akan sentiasa dikenang dalam memainkan peranan penting untuk pembaharuan undang-undang dan hak asasi manusia di negara ini yang cukup berdedikasi sepanjang tempoh perkhidmatan mendiang sebagai ahli parlimen dan menteri di Jabatan Perdana Menteri sebelum ini. Sesungguhnya pemergian mendiang ini adalah satu kehilangan besar kepada negara dan juga kepada Dewan Rakyat khasnya. Oleh demikian, saya menjemput ahli-ahli yang berhormat sekalian bangun dan diminta bertafakur selama satu minit. Silakan. Terima kasih.